Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Negeri Sembilan Melaka berjaya merampas kira-kira 400 kotak rokok putih jenama Canyon dengan nilai rampasan termasuk cukai berjumlah RM800,000. Menurut Pengarah Maritim Negeri Sembilan Melaka, Kapten Maritim Amran Daud, rampasan dibuat ketika bot ronda APMM Kilat 19 sedang menjalankan rutin operasi harian sekitar pukul 4 pagi Jumaat lalu. Dalam operasi di kedudukan 0.2 Batu Nautika Barat Pantai Pengkalan Balak itu, pihaknya mengesan sebuah bot gentian kaca mencurigakan datang dari arah negara jiran. APMM mengejar bot berkenaan dan terpaksa melepaskan 3 das tembakan amaran menyebabkan kesemua suspek bertindak terjun ke laut untuk mengelak daripada ditangkap. Pemeriksaan ke atas bot berkenaan yang tiada nombor pendaftaran menemui muatan 400 kotak rokok tidak termasuk yang dicampak ke laut oleh suspek. Kes disiasat di bawah Akta Kastam 1967.